The Education Ministry will soon decide whether to continue with the One Best Study Net program in schools. Its Minister, Dr. Maszlee Malik, told members of parliament that this follows a review of the 4 billion ringgit program to spearhead 4G broadband connectivity and virtual learning environments, VLE, to some 10,000 schools nationwide. According to Maszlee, from January to October this year, the ministry had paid 530.3 million ringgit towards the project. Sebarang pertukaran terhadap pembekalan internet ke seluruh sekolah yang dibekalkan oleh One Best Study Net hanya akan boleh dilakukan selepas tamatnya kontrak yang dimeterai antara One Best Study Net dengan KPM melalui kerajaan dahulu yang mana akan berakhir pada Jun 2019 nanti. Walau bagaimanapun, sama ada hendak ditukarkan ataupun dikekalkan adalah bergantung kepada keputusan kajian jawatankuasa yang saya telah sebutkan tadi. Kita telah mendapat laporan awal daripada MIMOS yang akan dibawa kepada jawatankuasa yang sedang melakukan kajian mereka ini yang akan berakhir pada Januari. Pada Januari, mereka akan bentangkan kepada pihak Kementerian Pendidikan dan kita akan membuat keputusan. One Best Study Net was introduced in 2011 by the ministry under a 15-year project that will cost 4.077 billion ringgit to complete. However, various complaints on the project were highlighted in the Auditor General's report and by the Parliament's Public Accounts Committee in 2013 and 2014. The problems included delays in installing internet services, the lack of a project committee, poor broadband access, and the ministry's failure to properly research schools' needs.